Today I'm going to tell you about GitHub, which is platform hosting untuk collaboration and version control. GitHub membolehkan anda dan orang lain bekerja sama dalam projek. Repository GitHub boleh digunakan untuk menyimpan projek pembangunan yang mengandungi folder dan sebarang jenis file seperti HTML, CSS, JavaScript, dokumen, data ataupun image. Ia juga boleh digunakan untuk menyimpan idea-idea atau sumber-sumber yang anda ingin kongsikan. So in this video, you will learn how to create and use a repository, start and manage a new branch, make changes to a file and push them to GitHub as commits, open and merge pull requests. Langkah-langkah menggunakan GitHub. First, buka browser dan search github.com, kemudian enter. Ia akan menunjukkan homepage GitHub. Di sebelah kanan ada dua button sign in dan sign out. Jika anda mahu membuat akaun baru, klik sign out. Pada saya akan masuk dalam akaun yang sedia ada dan klik pada sign in. Apabila anda sudah akses akaun anda, pada sebelah kanan juga ada satu button tambah yang macam hospital tu. Klik pada tu dan ada drop down. Anda boleh pilih antara new repository ataupun import daripada laptop. Masukkan nama repository mengikut kehendak anda. Pilih repository sebagai public untuk membenarkan sesiapa sahaja melihat repo anda, atau sebagai private, iaitu hanya pengguna yang anda pilih sahaja boleh melihat repo tersebut. Tik pada initialize this repository with a readme. Sebaik saja anda selesai, klik pada create repository. Inilah hasil selepas create repository. A few moments later. Kemudian klik pada upload files. Anda boleh pilih sama ada drag files ataupun choose your files. Saya akan choose files. Kemudian pilih files yang ingin di-upload. Okey, di sini saya akan tarik daripada tu, bawa ke tempat dia. Kemudian kita akan tunggu dia siap upload semuanya. Tunggu dia siap upload. Setelah yang selesai upload, kita akan tekan pada commit changes. Okey, di sini kita perlu tunggu sebentar. Tada, dah selesai upload. Seterusnya, langkah-langkah untuk download file ke dalam workspace. Klik pada clone or download, benda hijau tu. Lepas tu pilih download dalam format zip. So dia tengah download tu. Lepas tu tekan. Kemudian extract file tersebut. One eternity later. Ke mana-mana yang anda mahu. Dan buka balik files yang telah di-extract tadi. Dekat tempat yang telah anda simpan tadi, dia akan save nama sebagai nama repo tadi
dash master iaitu branch dia. Dalam folder tu ia ada files yang sama dengan apa yang kita upload tadi. Okay, that's all for today. Thanks for watching. Pastikan korang tengok 10 kali, okay? Bye-bye.